Ketua Pengarah Kesihatan Dr. Nur Hisham Abdullah pula menegaskan ketidakpatuhan SOP oleh mereka yang menjalani kuarantin wajib 14 hari sama ada di rumah mahupun di stesen kuarantin boleh menyebabkan berlaku jangkitan dan penularan COVID-19. Jadi isu dia ialah ketidakpatuhan apabila mereka duduk di rumah sepatutnya kuarantin tetapi bergaul rapat dengan ahli keluarga. Jadi ahli keluarga yang dijangkiti. Kalau mereka positif, menjangkiti ahli keluarga. Yang itu yang puncanya. Yang kedua, kalau kita kuarantin di pusat kuarantin pun, kalau mereka masih bergaul antara satu sama lain, contohnya setiap malam, dia orang keluar semayang jemaah ke ataupun bercampur gaul, mereka juga boleh menyebabkan penularan penyakit kalau mereka positif. Jadi apa yang kita harus lakukan ialah kepatuhan kepada arahan-arahan kuarantin sama ada di rumah ataupun di pusat kuarantin.